แต่ไปบ้าทวาวไปพีเอวิดีโอ make sure ว่าเช็คพีเอกิมเมอร์ชันไดส์กิยองอีนักรีนากินีโปรดักชันดอทคอม อีลิงก์อยู่บนอีดีสคริปชันบีโล ขอบเลยแต่เวลคัมไปบ้าเช็คเกมโชว์ยองอีกับคนอีกับ Pictionary มันตุ้ดยาวยาเลกีวีกีเบคเคียนกิวแมนกัมกีแชมเปี้ยน ว่าก็อาโลซาชลากิเตมันกียูทูบเบอร์ส แต่คำโจเลยอีมบอยเบตายดีกิรูส แต่สุดดังอีจัน Tadi ke, kamu juga sedang jadi champion ni, mah, leh, leh baik leh, Ahmad. Time to start, mah. Object. Glass. Sun. Paper. Sandcastle. Yes. Kibekian dia uji poin katu yawan di perlok yang I kaya Alosa Shela ala sepi. Kamu two words mah. Kena kategori. Kategori the movie. Movie. Sedang keluar ni. Home alone. Object. Oh God. Two words. Bad. Bed board. What's that? Bread, loaf. Five, four, three, two, cone. One. Ding, ding, ding. What's that? The time is up. Over. Over. Time is over. What's that? It's supposed to be a bean, okay? Me too, draw bean. What bean? Bean back. Bean back, oh, boy. So just draw like that, a kidney bean. Huh? Like a kidney bean. Kidney shit. Oh, so exciting. Stone. Sky. Scenery. Scenery. Sky. Solar system. Yeah. Action. Action. Malam start time.
that. Mushroom. Horse riding. Yes. Oh my God. That's how I guess me, I'm tipo draw. One second. Car. Suddenly it's the men that were final. Suddenly it's the team. Oh wow, okay. Stop. It's the character. Keywords. Wow. Okay. One. Mickey Mouse. Bear. Bear. Oh, Pooh Bear. Winnie the Pooh. Ah. Yeah. Winnie the Pooh. Arpoint semen nak le game to katu yang live yang segi Beikhians chim Beikhians nah ni segi yo nak tu nak ni nah bicara je dalam Beikhians ni mah dia ni segi to drop Beikhians it's a well known landmark. Eiffel Tower. Yeah. Oh my God! Oh, I'm sorry, I'm not going to go points that later let ye can get lock seni vi re draw gi tai te yo wi le ka ga tai break ka this one ta Yo menu-menu game show yang Ivo emo gigi pengen draw gigi Beikhians. Ha? Ha? Kata sa. Mana kuat rezeki kata tu. Ha gini kita tak. Ha gini kita tak. Gigi pengen draw tak kata tu yo. Let's ke final round. Kini ke final round. Danny Jo pilih we all play we all draw tu lah. We all draw kau smart tu. Guess the world job. Dah. Ala kata tu. Final round. Object. Belly. Stomach. Pouch. Guess. Intestine. Guess. Stomach. Guess. Ngarang muda jen mentuk tu boy, dah jumpa gini ki competitors nang. Kata tentu buat i compete. Kalau yo, still,
Still. Still the winners. Still. Penyoto. Still the winners yang kita ke Beikhian. Terintu satu titik dengan apa kamu di rumah jajan kutpor. Congratulations Beikhian Sesin. Thank you Alosa and Sarina yang were the joint PE. Terdenek biang ki winners tak di Beikhian. Terdang em yu kuat aku compete lagi dan ni challenge lagi dah. Di text on iran ni. Comment on the comment section below. Yo ya challenge di Beikhian yang ini. Ya, saya proud dah orang tak ingat kena lagi macam. Ni lagi, ni lagi, orang buat ni lagi. Dan kembali jumpa ni ada page B. Dan lagi yo sokpi like, share, subscribe dan itu page on your channel yang kat Alosa lah. Yo buat description below. Dan itu lah ni. Cheers, thank you.